Cucu kamar bahai. Kena rapi kok lar cenong lot ket ni ket ni. Pun tak kali ni tak cuba lar cenong. Hah? Hanya kena. Mana? Kerap ni. Hanya kemar. Sebelum pun tahu eh. Wah, sakit mi ini kena kerap ni. Apa yang ada tadi sakit? Sakit apa ni? Jadi dia kesak kemas, terus dipusing karawan ni. Maaf, mama, mama, mama cepat tidur. Mama, mama ya kak. Aneh, kudo mem, pusing kemas asal lena tadi. Jamperannya pas karawan ping. Hey, cepat tidur ya. Wah, yalin menon. Baik macam. Hey, cepat tidur ya, buit. Ternyata mula larap ini. Pelan tu, pelan. Tiri me, tengah buat apa ini? Oh iya, tengah buat lagu Arab me. Tak, ani, ani. Ani ani re, tang sum mijire, cium cai ngate. Halo, ate, saya Arab mai ini. Kimi kimi, ya me. Cepti me mati buat Arab. Hadi buat, kimi kimi. Kitan me, masnya dong mie jelah cang dong, jung cut sum ilam lom, kriat lah. Jisam nich. Mah, cepti. Ngejarinan me. Cepat jangan mengong. Saya rap mai. Kriat. Oh, cepat. Hadi bot. Hadi bot. Di mata sokman masih cepat di watar. Mami cuma apa bot? Cepat. Jekden. Nana. Ji. Ji. Tapi enak nasi pui. Enliing. ติดมันจึงเป็นดังนี้จะคลิกนะคลิกคลิกตีในอินเดียไปหมดเลี่ยมเฮ้ยเจติงจีกิงอิดอันนี้กิกว่าเจติงมึงจะบอกท่าอีเต้โอ้ยคือมันกี่ยาเออมีอยู่แค่เรศเต้แต่สมมติจะเกิดฮิปฮอปเลี่ยนเลยนะก็ในการนิวฟิชชั่นไหมไอชิสปักคลิปเฟรมจัดตีอุลมีอังกฤษลัด Inan babu mah. Sertifikat nak kenya. Macam sertifikat kah? Cung din ngam eh. Cung din kan perlahan. Mama mas cung rek kejar. Wait. Bek nak ite? Bek nak. Ap cua. Tau kini kisahkin pet nak. Suah. Oki dang en me. Ku nyakan wari amai le. Cijo cut. Ci. Tu cemui me. Ngan wan nong wa. Oh, cuka cuka. Cuka. Suah, suah. Suah hab das dang dawi me. Abu kreat sum sa dan babu. Tok ini kesakin. Head no season don. Suah. Tang dah weh, maaf. Tang keju. Oh, kini kiksoj nerin erit, kini kemana? Nyeri macam tarik tarik apa? Ani me? Oh, ani pi? Oh, bat bat. Apa me? Masa yang le? Apa kena cuy ini kan ni kalau nori me? Apa tarik yang mak? Dap, dap, ap, dap. Tumai era belum? Jadi am lemiter peng. Tuh, tuh, tuh. Ap me, ngeraknya dah ceng me. Sutang dah we. Kerdam ya ne, cepet ini kenyalumar ngah. Tuh. Oh, pet, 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 so nyariat, pet, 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 dari borba no me. Six pack le, orang leta. Usah berat. Cinwe pa, pet. Cuek me, is is is. Anak. Wanem me, mizir lepet. Oh, lepet.
Milia, di hok bun kusai jipet. Semain we. Semua bang ah. Kamu mau elak kusai main semain we. Kusai jadi penyet tayo semak tu am mabuk tilang det se. Ano me kusai perola. Tapi ti jo kentan yang orang hidup cime ti mental na. Oh, tadi kila enak tau me. Tau lima rupai. Culik. Wane. Culik. Ah. Culik. Culik. Lele. Culik. Ti. Culik. Cop tiri me ni dah mudah penem. Sepuluh yang setiap dus mewah. Hai nak. Hai. Hai nak culik. Hai culik. Lele culik le. Seculik pedang. Jangan lumer nui. Oh, jangan lumer nui culik. Ami oleh nol ya. Hei babu, ano tu cawle? Tidur semua ano? Kedom. Hai no, ni sudah kuat. Jadi lah sama lapan armai. Lah sama arah kusoi. Kusoi kan yale cawle style. Style pun im kan mah. Hai no me, terselit nanti kedua rata mi bam mai ngah, pi bam mai ngah. Ngaba mere ciri binya dile bang brureng mah. Sumen kan. Cuti it. Kacang yang gila ni. Cek cang. Cish. Cang kriat me. Cish. Pasal me. Kut. Se. Cih. Ruwe jeli yang meletak. Lu alam mas nan? Alam ni meh. Bunga meh. Hello. MP dang mud ban kenya. Kepia. Okey, sakon sibet mo. Ngai. Bye. Kepia. Tu ere usulia. Hai no meh. Topi bam meh ngah. Ong kena lai juk sujung apa meri. Mut tang hadin. Kut. Ai no me. Yo kut tang hadin. Jong sang mut tu kriat. Ari. Tas ang di makhluk kena kena nak tang rong. Kriat udah cha. Chong liam we. Tapi ona mas ang din cha. Dikutu buru me me kenyapun im. Ap kriat. Kriat. Ci juti pa. Kedan me, cering orang somtia. Tas angin macam panak mana re? Oh ta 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 ta. Seneng re salah. Habikir tongrong, sajengi jiwa re terlatih wah. Fuck ya, cak jeng. Tongrong. Hei tengkorak. Hei, oh tamarak, jawab. Wih, kian tu tamarak. Yong. Sudah kerut dong. Hana, ni. Hani. Yo, tuan lah, tamarak. Hani, bapa. Sijap. Bapa. Sudah lem tengnya. Kesal lah mereka bujengi ya sah. Mula tengah naik lah. Telur tengah pimut bang minyeh. Kau ngam di caw, mendikit. Bui, cuh tengah nembe, so tengah real. Taidan, leno ah, cuma lah mereka. Mula terumur dia tok tersengai lah. Kemalung tay deh. Dia yang mikir real ngah. Tiku di pisah nyukan lah. Dan me, sedang nuekam. Mas sedang kui, mas sedang kan. Tapi dong lah. Ani, mirkili ya. Capri ke? Nuh coba nak saya kekis ni kan deh, sorry kido. Nokis, el, nokis sebut lipstick deh. Kata lipstick ni mac saya. Bui, dan mac sedang nak tengenya lain nuh. Nuh dah terpengrong. Hakaba cium DC, DC, DC. Start mesha deh. Teh. Nuh mac sedang nak. Iya, teh.
Lem. Semua anak tuh semua terbelik sana. Oh, dinwe tau pisi tong rong. Stay lemah. Tah, kimut lek nah. Nya. Apa? Apa? Kere. Dan narit-narit mecok soj lah no. Mak im midah cap wek no karat ngwa. Miong. Pau no pau war me. Loki mi loki loki. Loki. Loki mi. Tam abrol. Kaler. Wajib diam me, wajib diam. Oh, itu mau chop tim. Wajib diam me. Maaf, Pi. Baby shark tuk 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 baby shark. Pio baby baby sirulan alo. Baby shark tuk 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 tuk. Oh, kuat ni. Fly me on, kalau ni. Wang lah ni, me.